lawan. Gol Sabit. Demo lalu. Speed ke? Mak memo cik tanah. Macam ni. Cik, cuma mati pula. Ini antri, ini. Ada duit kau nak mati tadi. Yang kiri lah. Ini rencang ni. Kau nak sikit ni. Ayah pergi sebuah lu. Ayah, tak ada sebuah lu. Ada bekas ayah kata. Dan ni tak ada. Ada bekas ayah tu sikit. Ini dah banyak. Okay. Mok lo tutup. Apa? Kunci ya. Mok kunci tadi. Oh, sudah. Gampang macam cincin.